Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat air koktail buah-buahan segar. Dengan menggunakan buah-buahan segar. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okay, kita masukkan nata di koko. Kita masukkan air dia separuh. Lepas tu masukkan ya, nata. Jelly dia. Saya guna perisa anggur. Nak guna leci ataupun lain pun boleh juga deh. Masukkan susu pekat manis. Bergantung kepada kemanisan kita nak lah. Kita masukkan susu cair. Saya masuk satu ting deh sebab nak rasa lemak. Kita kacau. Bagi susu pekat kita tu dia larut. Okay, kita masukkan buah-buahan segar. Saya nak masukkan buah apel. Ni kita potong dadu deh, buah pear. Tak kisah nak masukkan buah gapo saja. Itu pula kepada kita. Masukkan buah mangga. Buah yang kita suka tu kita masukkan ajalah. Buah strawberry. Kita kacau sebati. Nampak tak? Orang kata pekat. Nampak sedap. Okay, last kali kita masukkan ais. Sebab di koktel ni ya sedap kita makan sejuk-sejuk. Kacau. Untuk buat bulan puasa hari raya memang sangat sesuai lah. Tapi biarkan dia sejuk deh. Kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.